saya berniaga sebulan ni pun banyak gaji orang pun tak lepas juga ada berniaga pun. Baca apa ni? Dekat baca. Abang tak tahu ke tak boleh buka? Saya tak tahu sebab saya cek kat dalam. Tidak. Macam PKP memang boleh buka. Aha. Tapi PKP ni tak boleh. Sebab saya dah cek semua. Sebab tu saya buka. Kalau saya tahu, saya pun tutup. Buka pun tak ada orang. Semua kedai tayar semua tutup. Mana dia tahu. Mungkin abang tak tahu. Itu yang kedai yang sebelah tu, yang besar tu. Ah, dia pun tutup. Yalah, kalau saya buka pun. Saya buka pun tak ada customer je. Kalau cik cakap panggil saya tutup, saya pun tutup. Sebab saya dah cek semalam, semalam yang balai KGB punya polis pun kereta semua sepi kat sini tukar tayar. Semalam saya tanya itu malam boleh? Bukan, saya dah tanya itu yang bengkel balai KGB tu yang Irwan, Irwan. Saya tanya dia boleh buka. Dia pun tak bagi jawapan. Sebab saya cek ini kita kat essential boleh buka. Saya pun buka lah. Saya cek dekat datang ni. Saya cek essential boleh buka. Saya pun was-was lah sebab kawan saya PKPD. Saya pun tak tahu. Pasal saya tanya Cik Pauvi dulu yang balai banyak kali. Malam dia cakap sebelum ni yang boleh buka, boleh buka. Kedai makan pun semua. Saya pun buka lah. Saya pun try pekerja saya pun saya bagi cuti dua orang. Sebab saya tahu buka pun tak ada orangnya. Ni pekerja kau ni kosong ni? Ada, ada. Dia ada pasport. Hmm? Oh, yang ni bukan pekerja saya dia? Bila? Dia buat macam ni? Oh, saya tak tahu. Kau tak tahu? Yang seorang ni bukan seorang tu pekerja saya. Dia ada pasport. Dapatkan semua berita terkini di OOTB Channel.